pergi ke sini gini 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 untuk jumpa orang ni gini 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 bagi menyelesaikan masalah ni. Bukan kabel bukan apa tapi maknanya dia tentu boleh tolong. Saya upaya yang tu saja nak bagi duit tak mampu dan sebagainya. Kita mampu bagi orang tu selesaikan masalah dia sampai dia tersenyum kembali. Pun dikatakan amal soleh. Dan masa kemungkinan kita tak tahu benda tu yang akhirat nanti kita akan tuai kebajikan yang kita buat Selagi mana dia tersenyum Dalam hal keadaan dia pula Berilmu dan beramal soleh Selagi itulah kita akan menuai Pahala dia ha. Sebab itu kita kena Ada ilmu dan beramal soleh Sebab apa saya katakan begitu Orang yang berilmu dan beramal soleh ni Adalah orang yang mulia di sisi Allah SWT eh? Berkat Sebab apa berkat? Ada tiga benda yang menyebabkan Orang yang berilmu dan beramal soleh ni berkat Satu Ya eh? Dalam satu hadis Nabi SAW Riwayat Al-Imam al, al Tirmizi dan juga ya, <coughs> Ibnu Majah Rasulullah SAW menyatakan Seorang yang alim itu Orang yang berilmu ni ya, Jauh lebih hebat pengaruhnya Atas syaitan Daripada seribu orang Ahli ibadah yang tak berilmu Syaitan cukup takut pada orang berilmu ya, Pengaruh dia tu Bukan maksudnya dia boleh mengaruhi syaitan Tapi pengaruh syaitan terhadap orang yang berilmu ni Dia kena kerja keras Berbanding dengan abid yang tak ada ilmu Yang ni tak perlu kerja keras Syaitan nak kena kerja keras Kalau kata ulama kan Nak runtuhkan ulama nak apa ni Kena kerja keras Kadang-kadang sampai letih Nak boleh runtuhkan ya, ni, Institusi ulama ni Ataupun orang-orang yang berilmu ni Basi apa orang yang berilmu ni kalau betul-betul berilmu dan beramal soleh maka dia akan suruh orang lain pun begitu juga. Jadi banyaklah tentera-tentera orang yang berilmu dan beramal soleh ni berbanding dengan ahli ibadah yang tak ada ilmu. Ahli ibadah yang tak ada ilmu buat ikut taklid buta saja ya. Maka senang pada syaitan. Ah ha, biarkan dia begitu. Macam juga orang yang <coughs> makan harta haram. Contoh eh ya? makan harta haram. Bahaya makan harta haram ini adalah ya yeah, doanya tak dimakbulkan satu bahaya makan haram ya yeah. lepas tu amal tak terima amal tak terima satu bahaya makan haram ni maknanya doa tak terima sebab itu Rasulullah SAW dia pesan pada Sa'ad bin Abi Waqqas sebab Sa'ad bin Abi Waqqas tanya macam mana doa saya nak mustajab Maka Rasulullah SAW beritahu Perbaikilah makananmu Nescaya doa muri Angkat oleh Allah SWT Maknanya Jangan makan benda-benda yang haram dan sebagainya lah Perbaiki cara kita Bekerja ke apa semua Sebab dia gini Kaedah dia Kalau kita kita cari benda yang haram Lepas tu buang pula pada benda yang haram Sama dengan haram Kalau kita cari benda yang haram Buang untuk benda yang halal pula Haram juga kita cari yang halal Buang pula pada benda haram Haram Yang tak haramnya ialah cari halal Buang pada benda halal Maka halal Hak tiga atas hak ni semua tak guna jadi sebab tu maknanya perbaikilah cara kerja kita, cara kita cari duit dan sebagainya dengan eh, cari uh, apa duit dengan jalan yang haram. Jual VCD lucah ke, jual VCD cetak rompak ke ataupun uh, apa Uh, tubuhkan apa konsi gelap ke ataupun maknanya pusat hiburan ke pusat pelacuran ke dan sebagainya tolaklah kata rasuah mencuri men jangan sebab kita nak bawa balik boleh makan anak bini pula lepas tu bila kita nak doa dalam keadaan ada unsur-unsur haram itu maka doa tak terima amal langsunglah ya yeah? amal langsung lepas pada itu Bahaya lagi benda-benda yang haram ni kalau kita bergelombang dengan dia maka Allah Subhanahu Taala tak peduli pintu neraka mana yang kau nak masuk. Asal kita tahu saja pintu neraka ada tujuh. Tiap-tiap tujuh pintu neraka ni seksaan dia berbeza-beza. Cuma bagi orang yang makan haram ni, maka Allah tak peduli nak masuk pintu mana. Kalau pada kita yang kita boleh faham situ Bila dah tak luli masuk pintu mana Maknanya kau rasa sekalian azab yang ada dalam tujuh-tujuh pintu, pintu. Ha <guluh> Kan okay. Tapi makna kata tadi azab tu memang bersangatan lah Petiknya, hinanya dan sebagainya Tapi kalau kata orang ni jenis gini Dia azab gini Tapi kita yang jenis makan haram ni Kira pakej semua masuk Pintu mana nak Bayar je lah, take care. Kalau hak ni RM50, bayar RM50. Ha gitu Kan? Masuk kita masuk je pintu mana Allah tak peduli. Tak payah tanyalah saya yang masuk pintu mana ni Allah tak payah. Masuk kau masuk je pintu mana. Maksudnya gitulah. lah eh, seksaan tu akan dirangkumkan sekali pada kita. Dan yang ketiganya yang bahaya makan haram ni syaitan meremehkan kita. Eh, syaitan remehkan kita Digendahkan kita Sebab apa? Sebab kita nak makan haram Makna kata tadi Syaitan tak perlu nak buat kerja lah kita dah berumah dengan haram ha, Tak apa orang ni Okey lah ya? Yang dia susah dia busah ni Orang yang tak pernah makan haram ni Orang yang ada ilmu Orang yang ada amal ha, Ni yang susah ha, Ni bahaya pada aku Lagi banyak orang makan haram lagi bagus Senang aku cuci tangan Tapi selagi mana ada orang yang memperjuangkan tentang halal Haram sesuatu benda Eh, dengan ilmu, diberitahu pula pada sahabat ni tak boleh, ni tak boleh Saat tu sahabat ni memang nak dah Pada benda yang haram Tapi datang pula dia sebagai orang yang berilmu dan beramal kat dia Eh tak boleh jangan Saya saya takut nanti Benda ni dimurkai oleh Allah SWT Allah, gini gini Setan tengah duk ni provok ni Orang ni Tapi datang pula yang ni Ha tu yang setan takut Ni pengaruh dia Bahaya Sebab tu orang yang berilmu ni dikatakan bahawasanya Lebih hebat pengaruh dia Ya Maknanya setan tu akan kerja kerai Untuk itu ha, Ini hebatnya orang yang berilmu jadi setan terpaksa kerja siang malam Untuk nak memperdayakan orang yang berilmu Tapi kerana ilmu tadi Dan juga amal tadi Maka itu yang dapat menjaga Seseorang itu daripada terdirumus kepada benda-benda yang haram ni Jadi sebab tu pentingnya ilmu dan amal Bukan ilmu saja. Kadang-kadang orang tahu ilmu banyak macam Tahu ilmu Tahu tak ni haram Tahu Tahu tak ni kenapa buat juga nah, itu cerita lain dia tu Jadi orang ni tak beramal dengan ilmunya jadi ilmu yang bermanfaat itu adalah ilmu yang diamalkan. Al-ilmu bil-amali kashajari kashajari bis-samari. Ilmu yang disertakan dengan amal umpama pokok pohon yang ada buah. Al-ilmu bila amali ilmu yang tak ada amal kashajari bila samarin. Ya, ilmu yang tak ada amal seumpama pohon yang tidak ada buah. Jadi kita nak hasil daripada ilmu yang kita ada, yang kita belajar dan sebagainya, kita nak hasilnya iaitu amalan. Jadi sia-sialah saya berkata pada diri saya dan seluruhnya para jemaah sekalian berkaitan dengan benda ni, lantas saya tak menjadi orang yang berilmu dan beramal dan juga tuan-tuan puan-puan tak menjadi orang yang berilmu dan beramal. Kita dah banyak lebih kurang dalam 21 nasihat dah kita baca. Apakah keseluruhan itu kita cuba untuk amalkan? Maka kalau tak diamalkan masih lagi dikatakan berilmu semata amalnya tak ada. Ilmu dah tahu dah macam mana halal haram dan sebagainya. Tapi kalau masih ada lagi segelintir di kalangan kita yang tahu tentang hukum hakam tu tapi masih lagi bergelumang itu maknanya dia tak beramal dengan ilmu dia. Ya, idza mata ibnu adam in kata amaluhu illa salas. Bila mati anak Adam terputuslah amalnya melainkan tiga, sedekah jariah eh? ilmu yang dimanfaatkan. Ha. Sebab tu besok la eh? abdin La tazula qadama 'abdin takkan dia tiak kedua kaki anak adam di padang mahsyar lain kali ditanya empat soalan antaranya yang rezeki apa semua ni yang antara ditanya juga ilmu ke mana dia gunakan ilmu tersebut amal jadi sebab tu ilmu dan amal tu kena selari sebab tu bila dah beriman maka kena ada amal tunjukkan apa manifestasi daripada iman kamu Manifestasi daripada ilmu yang kamu belajar tunjukkan Kalau cerita tentang sabar Maka tunjukkan sabar Kalau cerita tentang syukur Tunjukkan syukur Kalau cerita tentang uh, Perlunya ilmu dan amal Maka tunjukkan yang kita ni Dah berilmu dan beramal Kalau orang menceritakan Amalkanlah zikir ini dan sebagainya Zikir ini baik untuk Menenangkan hati apa uh, mengurangkan stres dan sebagainya uh, Maka amal Baru kita dapati Ianya mengurangkan stres dan juga membersihkan hati. Kalau kita tahu saja, kadang-kadang hari ni mak sebut sebutlah. Bila ustaz ke ustazah ke cerita, okey, fadilat ayat Quran ini gini gini. Kita pun sebut tulis. Apa fadilat dia? Ha. Oh. Fadilat dia untuk uh, uh, apa? menenangkan hati tulis... Apa ayat dia? Oh, tulis dengan baris-baris tu tulis tu dia Tak salah. Saya bukan kata benda tu salah. Tapi apakah sekadar tulis? Tulis tu ilmu. Yang satu lagi itu yang penting Amal Jadi bila bila sampai satu tahap besok Maknanya datang pada kita Tidak ada ketenangan hati dan sebagainya Maka kita masih lagi berbicara Hati saya tak tenang lah ha? Gini, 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 gini. Amal ke tidak yang tadi Contohnya La hawla wa quwata illa billahi la'anin azim tu Amal ke tidak? lah Dah Tulis saja Sebab itu maknanya jangan tulis saja Ya yeah? Kena amal Walaupun sedikit Allah SWT melihat Suatu benda itu walaupun kecil Tapi ianya berterusan ya, Sebaik-baik perkara itu adalah Kecil dan berterusan Bukan kata kita belajar ni Maknanya nak habis satu buku ni Baru kita nak beramal dah Sebab tu kita pergi pada tajuk ke tajuk Supaya kita faham ha, ah, Yang ni saya kena amal Yang ni saya kena amal Tujuan kita belajar ni bukan semata mendengar begitu saja Tapi balik sampaikan pada orang dan kita amat Kalau dulu saya cerita tentang Bak nafsu dan sebagainya, saya kena amat untuk menuntutkan nafsu, untuk mengawal nafsu. Kalau dulu kita cerita tentang cara untuk menyempurnakan akal, iaitu cara ikut eh, buat benda yang Allah Subhanahu Allah Subhanahu taala redha, jauhi daripada Allah aa, perkara yang Allah Subhanahu taala larang. Apakah hari ini kita buat benda yang Allah SWT itu Dan jauhi perkara yang Allah SWT larang Untuk dapat kesempurnaan akal itu Itu tujuannya Tujuan kita belajar ni tak lain tak bukan adalah untuk cari ilmu dan beramal. Barulah kita dikatakan seorang yang alim yang pengaruhnya tu kuat bagi syaitan eh, daripada seorang apik yang tak ada ilmu. Tu yang pertama, orang yang berilmu ni hebat. Yang kedua ya? Kenapa dikatakan orang berilmu ni mulia dan sebagainya? Sebab hidup dia berkat. Ya, eh? hidup orang yang berilmu ni berkat. Berkat segala-galanya. Paling ringkas apa saya nak katakan dalam satu hadis Nabi menyatakan nikmat rajulu al-faqihu fid Senikmat-nikmat orang dalam dunia ni adalah orang yang faham agama ini. Faham agama. Belajar agama dah dah bagus dah. Tapi faham dah agama. Ha. Apa? Bunyal Islam ala khamsin. Katalah kita belajar hadis tu Terbina Islam atas lima perkara Syahadatullah, Allah ilaha illallah Mengucap syahadat Eh, yeah? Ha, lepas tu Wa iqam is salah Wa ita Wa ramadhan Wa hajjul baiki manis Tata'a ilai sabila Binaan Islam Kita belajar lah Syahadah Eh Semayah Tapi Tak faham juga Apa maksud syahadah itu yang kita kata aku naik saksi bahawa sebenarnya tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah dan Muhammad itu bersuruh Allah. Quran tak ikut. Sunnah Nabi buang. Tak faham lah tu. Jadi kalau dia betul-betul faham, dia junjung lah syahadah tu. Bila dah kata tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah, maknanya Allah je lah yang disembah. Tak ada benda lain yang disembah. Ini kan sembahan macam-macam sembahan pula. Ya? Kalau yang kapeh lah Kita orang Islam sendiri Kadang-kadang Syahadah kita pun dah terbatal lah Sebab apa? Sebab mengambil sembahan Lain daripada Allah SWT Mungkin sembahan kita itu Material Material Mungkin sembahan kita itu pangkat Mungkin sembahan kita itu kehormatan Mungkin sembahan kita itu kedudukan Kita menyembah tiap-tiap hari benda itu juga Kita nak benda itu, nak benda itu Sehingga lupa diri kita ini sebagai seorang hamba Yang Allah SWT ceritakan Illa liyakudu melainkan untuk mengabdikan diri pada diri Tak faham agama tu Begitu juga Muhammad Adhan Rasulullah Muhammad itu pesuruh Allah Tak eh? Tinggal sunnah Nabi Sedangkan eh, terang-terang disebutkan Bila pegang dua perkara tak sesat selama-lamanya Kita Allah sunnah Nabi Tak pegang Tak percaya Tak faham agama tu itu solat eh? Allah SWT suruh dirikan solat As-salatu imaduddin Faman aqamaha faqad aqamaddin Waman hadamaha faqad hadamaddin Jelas hadis Katakan solat itu tiang agama Siapa yang mendirikan maka dia mendirikan agama Siapa yang menguntuhkan maka dia menguntuhkan agama Tetap tak semayang Maka dia tergolong dalam, golongan, apa, golongan Yang menguntuhkan agama Tak faham Begitu zakat dan sebagainya Haji eh? Itu baru rukun Islam, rukun iman Jadi makna kata tadi Hidup berkat Orang berilmu dan beramal hidup berkat Sebab tu kata ni'mar rajulu al-faqih hufiddin Senikmat orang dalam dunia ni adalah orang yang faham agama Sebab apa dikatakan begitu Ini tija ilaihi nafah Orang hak jenis gini, orang yang faham agama ni Bila ada orang yang ingin Mengambil peluang Bersetentang dengan dia Nak ngaji dengan dia Dan sebagainya Nak belajar dengan dia Nafak Maka dia akan beri manfaat Contoh katalah Bukan saya kata saya Tapi maknanya tuan-tuan Melalui jatuh kuasa dan sebagainya Ambil inisiatif Jemput para asatiza Mengajar di surau ini Maka Kalau orang tu di Al-Faqih Hufiddin Maksudnya faham agama dia tak fikir tentang apa yang dibagi oleh ahli jabatan kuasa sini. Duit ke apa tak fikir. Al-Fakih Hufidin makna kata, bila ada orang berhajat, nak pada dia, dia akan datang. Kalau ada masa, insya Allah saya datang, saya akan bantu apa yang boleh bantu. Nafak, dia beri manfaat. Beri manfaat. Ustaz-ustaz yang kita belajar semua, jenis gitu lah. Ya? Mudah-mudahannya, termasuk diri saya sendiri, maknanya beri manfaat. Ada masa, kami minggu keempat je yang ada Ok lah minggu yang keempat Saya beri manfaat Tapi andai katalah Kita dah tak nak lah Tak payahlah buat ni buang masa je kita kata Ya yeah? Lebih baik kita berborak di apa Wadi Hadrah Maut ke ni Kedai Arak banyak ni Kan ha, uh, Isap Shisha ke apa benda segala Kelak-kelak agama ni cukup masjid lah surah, -surah tak payahlah lah Kamu nak masuk kerja pula Macam contoh macam tu Maka Nabi kata juga wa inistawa uh, inistughnia anhu ya agna nafsanu. Kalau orang dah tak nak dah memang tak mau peduli dah pada orang yang alim ini kerana menyusahkan hidupnya. Dah tanya taklah bab mesti tu, kalau tanyanya pada orang alim mesti keluar halal haram, halal haram. Bila masa kita nak jaya Kan? Jadi hari ini kita tak boleh tidak kena ikut dah macam orang lain buat. Tak payah fikir sangat halal haram Kalau tanya orang alim ni Maknanya tak peduli dah Tak nak dah pada orang lain dan sebagainya Arna nafsahu Maka memada untuk dirinya Dah berkat dah hidup Maknanya kalau orang tak nak Tak apa lah Orang tak nak sudah Contohnya mungkin Kalau kata kerana Terlalu Apa orang kata Vokal sangat Sampai orang tak suka kan Cerita kebenaran Kalau vokal tak tentu ada Tak ada juga Cerita kebenaran orang tak suka Saya tak suka lah Ustaz ni gini-gini Pasal pula Dia cerita Semuanya tak betul belaka Dah memang tak betul Bukan benda yang betul dia kata tak betul Benda yang tak betul, tak betul lah Itu yang sebenarnya Alhamdulillah Kan? Walaupun benda tu pahit Cerita-cerita-cerita Dia tak suka, saya tak cerita Dia tak suka Awak tak suka Maka itu awak punya hal Bagi diri orang yang berilmu tu Maka Tak jadi masalah Dia dah mencukupi diri dia Kalau kata ustaz Saya tak boleh dah Nak teruskan kuliah ustaz kat sini Pasal orang dah tak suka Tak apalah Ustaz tu tak boleh marah Kenapa orang tak suka pula pada saya? So, gini, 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 tak perlu marah Orang yang berilmu ni, tu kata tadi, hidup dia berkat Oh, gitu lah, tak apalah Tak kisah lah. kalau orang dah tak suka, tak apalah Carilah ustaz lain, gitu je ya. Berkat lah ha. Gitu je ya. Jadi, hidup berkat Sebab tu orang berilmu, bila beramal dia gitu Tak kisah, ni semua ketentuan daripada Allah SWT Lagi, lah, kalau orang tak suka gitu. Dia tak sangka buruk, tak sangka apa Orang tak suka, gitu, tak suka gitu, gitu. Dia jalan, maksudnya ada tempat orang yang suka Maknanya bukan bukan nak peduli sini dia Contoh kata tadi Maknanya ada lagi tempat lain Itulah kalau kata kita berkawan dengan siapa-siapa pun Sampai satu saat orang tak suka berkawan dengan kita Kerana mungkin kita ni bukan celupa Bukan apa Tapi kerana memang kita ni selalu bangkang benda-benda yang muka dan sebagainya orang tak suka. Perlu dia Maknanya cukup dah untuk diri kita Kita dah selesaikan tanggungjawab Bukan dia saja kawan kita Ramai lagi kawan yang boleh berkawan Ramai lagi orang nak kawan dengan kita Dia gitu Orang berilmu pun gitu sebab itu di Kedah ada seorang tok guru, anak murid dia 10 orang. Baca kitab besar-besar bukan kitab macam saya baca ni, kitab arah lagi. Kitab besar-besar, alim betul. Besar. Alim betul. Memang memang alim. Anak murid dia 10 orang. Tak pernah mengeluh. Mengajar tetap. Dia kata selagi mana ada saya mengajar. Kalau sekiranya ayam kambing datang saya mengajar ayam kambing. Dia kata begitu. Dan nak cerita-cerita mana lagi Itulah orang yang berenuh Berkat hidup Yeah? Dan orang yang berilmu yang ketiga yang kata tadi hebat orang berilmu dan beramal soleh ni sebab apa? Sebab dia adalah pilihan Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai ke apa? Tersebut ke ya. Ha. Maknanya yang terakhir ni maknanya kata dia pilihan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu dalam hadis Nabi SAW alaihi wasallam menyatakan mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fid Siapa-siapa yang dikendaki oleh Allah SWT kebaikan pada dirinya Maka diberikan kefahaman agama pada diri orang tersebut Jadi kalau kata kita hari ini contohnya ya, Allah SWT beri faham agama Kita dah belajar, lantas kita amalkan Allah beri kebaikan kepada kita Sebab kita dah beramal dengan ilmu Jadi saat Allah SWT dah beri kita faham tentang agama tu Dulu kita tak berapa nak faham tentang agama kita sendiri Walaupun kita Islam dah lama tapi tak faham tentang agama kita sendiri Hari ni Allah beri faham Maka disitulah tandanya Allah menghendaki kebaikan pada diri kita Maka jangan buang lah tu ya, Peganglah sampai habis pun Sebab itu sudah dikatakan sebagai ya, Satu anugerah yang terbesar Yang diberikan oleh sang pencipta kepada hambanya Yang terpilih Bukan semua orang dapat ni eh? Yang yuridillahu bihi khairan ni Bukan semua orang dapat ya? Eh? Yang dapat hanya orang yang berilmu dan beramal Jadi sebab Sebab apa ni uh, Jalan utama untuk mendapatkan kebaikan di sisi Allah SWT itu Adalah belajar ilmu dan beramal Jadi dengan itu ada pengukuhan Bila ada pengukuhan Maka Allah akan campurkan seluruh kebaikan di situ Sebab tu dikatakan mulia Adapun orang yang jahil Para jemaah yang dirahmati Allah Sikit saja lagi ya, Dia akan tetap merasa asing dan terpulau dalam suatu masyarakat Walaupun ia berada di tempat kelahirannya sendiri ya, Dengan demikian Sesungguhnya kemuliaan seorang manusia itu Hanyalah terletak pada ilmu dan juga amal Sebab itu Allah SWT sebut Yarfa'illahu alladhina amanu minkum Walladhina utul ilma darajat ya, Di dalam ayat surah apa ni? Al-Mujadalah itu Allah bima ta'amal Allah mengangkat darjat orang yang beriman Dan juga utul ilma Orang yang diberikan ilmu itu Beberapa darjah-darjah di sisi Allah SWT Allah bima ta'amal Allah sangat mengetahui dengan jelas nyatanya Apa yang kamu usahakan dalam dunia Kalau kita beriman Allah tahu dengan jelas dan nyata kita beriman kalau kita berilmu dan beramal, Allah juga tahu tentang jelas dan Allah juga tahu secara jelas dan nyata terhadap apa yang kita amalkan. Baik dan buruknya amalan tersebut, maka impaknya akan terkena pada kita juga. Ya. Jadi para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, insyaallah lagi akan datang, ya, kita masuk membicarakan tentang tajuk yang ke-22, iaitu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dan juga jauh daripada manusia. Dan kalau ada kesempatan Saya nak uh, bagi komentar sedikit Berkaitan dengan eh, surah Al-Mujadalah ayat 11 Iaitu berkaitan dengan ayat Ya ayuh al-lazina amanu idha fila lakum tafasahu fil majalis Fafsahu ya lakum Wa idha fila syuzuh fan syuzuh. Itu ada satu uh, Apa? Uh, butiran kebijaksanaan di situ Yang mana Allah SWT, Allah SWT mengajar orang yang beriman ini Untuk ya, eh, memberi kelapangan kepada manusia ya, yang lain dan mudah-mudahan Allah Subhanahu taala beri kelapangan pada orang yang memberi lapang pada manusia ya, ini insyaallah kalau kita dapat saya kongsikan nanti pada pertemuan-pertemuan yang akan datanglah ada kuliahnya ya, pada pertemuan yang akan datang kita sambunglah dengan tajuk yang ke-22 jadi <coughs> mudah-mudahan dengan itu para jemaah yang dirahmati Allah kita menjadi orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu taala dengan adanya ilmu pada kita dan seterusnya aman ya mudah-mudahan kita semua ya diletakkan oleh Allah Subhanahu taala di tempat yang sebenar di sisinya dan kita senantiasa diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu taala dihindari daripada melakukan perkara-perkara yang tidak baik ya maksiat kemungkaran melanggar hak orang dan sebagainya Kerana itu semua ya, menunjukkan tentang <coughs> kejahilan kita terhadap agama kita sendiri ya. Kerana agama kita tentunya melarang perkara-perkara tersebut daripada dilakukan Malah agama kita menyuruh kita melakukan perkara-perkara yang baik sahaja ya, Yang mendatangkan uh, kebahagiaan pada kita dunia dan juga akhirat jadi sekadar itulah yang dapat saya sampaikan ya, Apa yang baik itu datang pada Allah Dan apa yang buruk datang kelemahan diri saya sendiri Mohon ampun dan maaf

بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم افتح لنا قلوبنا في طلب العلم وارزقنا الاخلاص فيه والعمل به والنشر به حتى ياتينا اليقين اللهم انا نسالك علما نافعا ونسالك رزقا طيبا ونسالك عملا متقبلا اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته